Upin, Ipin, Upin, kau kenapa? Meh, akak rasa. Cuba. Upin, kenapa tu, Kak Ros? Demamlah ni. Main hujan lagi. Besok dah tak boleh puasa. Kan, tak puasa. Suka kan kau? Tapi kenapa Ipin tak... Asyuk! Tak apa-apa. Dia pun main hujan juga. Sebab aku kuat. Ha, baguslah. Ipin tak demam. Boleh jaga Upin. Jaga Upin? Tanahlah, nanti terjangkit. Kak Ros, Opa, Ipin tak mau jaga Upin. Nanti Ipin terjangkitlah. Tidur sama pun boleh berjangkit. Ha?